Persatuan Perubatan Malaysia MMA menggesa seorang ramai menghentikan diskriminasi terhadap petugas penjagaan kesihatan dengan mengasingkan golongan itu atas alasan bagi mencegah penularan wabak COVID-19. Dalam kenyataan, Presiden MMA Dr. N. Ganabaskaran berkata, persatuan itu memandang serius insiden yang menyaksikan pengurusan sebuah kondominium di Petaling Jaya mengasingkan satu daripada tiga lift untuk petugas perubatan dan perkhidmatan penting bagi melindungi penduduk lain daripada dijangkiti COVID-19. Amalan diskriminasi bermula apabila pengurusan kondominium mendapat tahu bahawa penghuninya merupakan seorang petugas kesihatan telah didiagnosis dengan COVID-19. Beliau berkata kawasan umum sekitar kondominium itu kini kerap dibersihkan manakala suhu badan penduduk serta penghuni diambil semasa memasuki premis tersebut. Sebab itu, MMA menggesa pihak berkuasa menyiasat amalan diskriminasi tersebut terhadap pekerja penjagaan kesihatan dan mengambil tindakan sewajarnya. Beliau berkata nasihat Kementerian Kesihatan adalah mudah dan konsisten. Elak bersesak, kerap mencuci tangan dengan sabun, sentiasa menyahkuman permukaan yang kerap disentuh dan mengamalkan jarak sosial.